Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه آمين. Ia berkata pengarang kitab Al-Jawharul Mawhub wa Munabbihatul Qulub, iaitu Syekh Ali bin Abdul Rahman Al-Kalantani, yang mana kita masih lagi dalam bab yang ke-14 pada menerangkan tentang kelebihan sembahyang fardu, ya. Dan kalau kita dalam kitab Jawi pada muka surat 79, dan pada baris yang ke-11 daripada atas. Kalau kitab Rumi muka surat 144, ya, perihal mengasihi anak yatim. Ini berbalik kepada hadis yang dibacakan sebelum ini, ya, bahawa Nabi SAW telah bersabda, ittaqullaha fis salah, ittaqullaha fis salah, ittaqullaha fis salah, ittaqullaha fima malakat aymanukum, ittaqullaha fid dha'ifain, al-mar'atil armalah was-sabiyyil yatim. Bahawa baginda Nabi SAW telah bersabda, takut olehmu akan Allah pada pekerjaan sembahyang, yang diulang-ulang oleh baginda Nabi SAW sebanyak 3 kali, ya. Takutilah kamu akan Allah pada pekerjaan sembahyang. Takut olehmu akan Allah pada pekerjaan sembahyang. Takut olehmu akan Allah pada pekerjaan sembahyang. Ya, ini takut olehmu akan dia padanya dengan belajar segala rukunnya dan syaratnya dan mendatangkan dia dengan sempurna di dalam waktunya. Ya, ini kita memerhatikan dan memelihara solat kita, ya. Takut olehmu akan Allah pada barang yang menilik akan dia oleh segala tangan kamu daripada sahaya dan binatang. Takut olehmu akan Allah pada 2 dhaif. Yang dimaksudkan dengan 2 dhaif ni, yang pertamanya itu perempuan yang bujang, ya, dan yang keduanya anak yatim. Jadi pada menerangkan tentang anak yatim ini, di sini sabda Nabi SAW bahwasanya rumah yang terlebih kasih daripada segala rumah kepada Allah Ta'ala iaitu rumah yang ada padanya anak yatim yang dimuliakan dia. Jadi anak yatim ni mempunyai satu kedudukan yang istimewa dalam syariat agama kita ni, syariat agama Islam. Ya, kalau kita baca surah Al-Ma'un, Allah Ta'ala berfirman, ara'aital ladzi yukazzibu bid-din fazalikal ladzi yad'ul yatim. Ya.
berkenaan anak yatim ni, kalau kita tidak menjaga perkara-perkara syariat yang Allah Subhanahu Wa Taala telah tetapkan, iaitu supaya kita memuliakan anak yatim, ya, jangan makan harta anak yatim, ya. Allah Subhanahu Wa Taala nyatakan, tahukah ara'aital ladzi yukazzibu biddin, tahukah engkau akan orang yang mendustakan agama? Siapa orang-orang yang mendustakan agama? Allah Ta'ala nyatakan, fazalikal ladzi yad'ul yatim, ya, ara'aital ladzi yukazzibu biddin fazalikal ladzi yad'ul yatim. Jadi orang yang berlaku zalim, menindas, ya, kepada anak-anak yatim. Ini makan harta anak yatim tu pun termasuklah, maknanya menindas mereka, ya. Jadi anak yatim ni perlulah dimuliakan dan ditunaikan segala keperluan-keperluan mereka. Berbuat baik kepada anak-anak yatim ni adalah mendatangkan pahala yang besar, ya. Jadi anak yatim ni yang dimaksudkan adalah anak-anak yang masih belum baligh, ya, dan kemudiannya kehilangan salah satu daripada ibu atau bapanya, ya. Tapi kalau menurut istilah syariat, yatim ni adalah untuk orang yang anak-anak kecil yang masih belum baligh, yang telah kematian ayahnya, ya. Namun bagi binatang, bagi haiwan-haiwan pula, yang diistilahkan yatim tu apabila mereka kehilangan ibunya. Kalau haiwan, bila kehilangan ibu tu disebut yatim. Tapi bagi manusia ni, apabila kehilangan ayahnya, maknanya waktu dia kecil, ayahnya meninggal dunia, seperti baginda Nabi SAW, ya, ketika masih kecil, ayahanda baginda Nabi SAW telah meninggal dunia, ya. Jadi anak yatim ni, apabila kita memelihara anak-anak yatim, jaga mereka dengan elok, ya, berbuat baik kepadanya, maka orang tersebut akan mendapat kemuliaan di sisi Allah, ya, akan berada pada satu makam kedudukan yang hampir dengan baginda Nabi SAW. Sehingga kan rumah yang memelihara anak-anak yatim tu, mana orang yang jaga anak yatim lah rumah dia tu, rumah dia pun akan Allah Ta'ala beri kebaikan yang banyak, ya, kemuliaan, ya. Bahawasanya rumah yang terlebih kasih daripada segala rumah kepada Allah Ta'ala, iaitu rumah yang ada padanya anak yatim yang dimuliakan dia, ya. Jadi kalau kita ada peluang untuk melakukan kebajikan yang besar ini, ya, anak-anak yatim ni kadang mungkin anak jiran kita, dalam kampung kita, ada anak saudara kita ke, ya. Tak payah cari anak-anak yatim yang jauh-jauh tu. Kalau anak pakcik yang yatim, pak yatim ke, tu bukan, ya. Dia anak yatim ni yang kematian ayahnya. Tapi kalau kematian ibunya tu pun, ya, biasanya kita anggap dia sebagai yatim juga, ya. Tapi kalau menurut istilah syariat, itu tidak diistilahkan sebagai yatim, dia ada istilah yang lain, ya. Dan sabda Nabi SAW, sebab baik rumah pada muslimin itu rumah yang ada padanya anak yatim yang dibuat baik kepadanya, dan sejahat-jahat rumah pada muslimin rumah yang ada padanya anak yatim yang dibuat jahat akan dia. Yani dia bela anak yatim dan dia menzalimi anak yatim tersebut, ya. Mungkin dia gunakan anak-anak yatim tu untuk mengaut keuntungan, dapatkan dana dan sebagainya, dan segala peruntukan-peruntukan tu tak digunakan sebaik-baiknya untuk anak-anak yatim. Ini mendapat kutukan, ya, sejahat-jahat rumah yang ada padanya anak yatim yang dibuat jahat akan dia. Dan riwayat daripada Abi Ad-Darda radhiyallahu anhu mengadu hal ia akan keras hatinya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini seorang sahabat ni mengadu kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang hatinya yang begitu keras, mungkin sukar nak menangis, ya. Kesian olehmu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat tu,
kesian olehmu akan anak yatim dan sapu olehmu akan kepalanya, dan beri makan olehmu akan dia daripada makanan engkau. Nescaya lembutlah hati kamu dan mendapat engkau akan hajat kamu. Ini satu kaedah untuk kita melembutkan hati kita, ya, supaya kita selalu mengambil berat tentang kepentingan anak-anak yatim ni, ya, dan sapu kepala mereka, usap kepala mereka tu. Kalau anak yatim tu yang apa, di sini ada dinyatakan, dan lagi sabdanya, sapu olehmu akan kepala anak yatim daripada belakangnya ke hadapan. Ini daripada belakang tu kita usap tarik ke depan, ya. Itu kalau yang ayahnya meninggal. Kalau yang ayahnya masih ada, ini mak dia je yang meninggal, ya. Dan kanak-kanak yang ada bapanya disapu daripada hadapan kepala ke belakang, ya. Ini daripada depan tu kita sapu ke belakang. Itu kalau yang maknya meninggal, ya. Itu untuk membezakan. Istimewa pula pada hari Ashura. Ini hari Ashura ni hari 10 Muharram, seperti barang yang datang daripada Nabi SAW, sabdanya, barang siapa menyapu kepala anak yatim pada hari Ashura, diangkatkan Allah Ta'ala baginya dengan tiap-tiap bulu kepalanya akan darjat di dalam syurga. Allahu Akbar, ya. Dan barang siapa beri pakai pada hari Ashura akan miskin, maka sungguhnya seumpama ia beri pakai sekalian miskin umat Muhammad SAW sekaliannya, dan dipakaikan dia oleh Allah Ta'ala 70 pakaian daripada pakaian syurga. Ini kelebihan beramal pada hari Ashura. Ini pada bulan Muharram, hari yang ke-10 tu, ya, hari Ashura. Kita biasa buat bubur Ashura aja, ya. Jarang nak pergi cari orang miskin, nak pergi makan orang miskin ke, nak pergi cari anak yatim, nak usap kepala anak yatim, jarang. Pergi cari bubur Ashura, ya. Kalau dah hari 10 Muharram, hari Ashura, ya. Jadi nak masuk, bila masuk 10 Muharram tu, kita cubalah, ya. Yang akan datanglah yang 10 Muharram yang lepas tu dah terlepas dah, ya. Jadi kita dapat kebajikan yang sangat banyak, ya. Di sini nyatakan bagi tiap-tiap bulu kepalanya akan darjat di dalam syurga. Bayangkanlah kalau rambut anak yatim tu berapa banyak, ya. Taklah mampu kita nak kiranya, ya. Jadi kita usap kepala anak-anak yatim tu, ataupun kita pergi rumah anak yatim tu, ya, buat sedekah ke, jamu mereka dengan makanan, bagi hadiah ke, keperluan-keperluan belajar dan sebagainya, duit belanja ke, kita usap kepala mereka tu, dapatlah kita peluang meraih ganjaran yang besar di sisi Allah Ta'ala, darjat di dalam syurga. Dan tersebut pada Taurat, barang siapa menyapu pada kepala anak yatim pada hari Ashura, ini dalam kitab Taurat, ya, maka seumpama ia menyapu akan sekalian kepala anak yatim, dan ditanamkan dengan tiap-tiap bulu kepalanya akan pohon kayu di dalam syurga yang berbuat daripada pakaian sebilang-bilang bintang di langit. Allahu Akbar. Itu kelebihan-kelebihan apabila kita buat kebaikan kepada anak yatim. Bukan kata anak yatim je, bagi menolong bantu orang miskin, bagi pakaian pada orang miskin, ya. Samping itu bagi makan orang yang kelaparan ke, ya. Itu semuanya adalah sedekah, ya, akan memberikan ganjaran pahala yang besar untuk kita di hari akhirat. Dan pada setengah riwayat ada baginya dengan tiap-tiap seurat rambut yang lalu tangan atasnya 10 kebajikan. Ini bagi setiap helai rambut yang diusap tu, satu rambut 10 kebajikan. Bayangkanlah kalau 10 helai rambut je pun dah sampai berapa 100 dah, ya. Kalau satu kepala tu kita usap, dapatlah kita dengan setiap urat rambut itu, ya, kebajikan dan darjat Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan, ya. Ini perkara ni, pahala ni, ya, perlu kita imani, yakini, ya. Jangan kita harap nak dapat macam dapat sekali usap dapat RM10 ke 10 biji permata ke, tak ada, ya. Tapi ganjaran itu kita kena yakin untuk kehidupan akhirat kita di sana. Allah Subhanahu Wa Taala akan sediakan, ya, darjat dan kebajikan yang sangat besar. Baik, kembali kepada perihal solat, iaitu berkenaan bab ini, iaitu tentang kelebihan sembahyang fardu. Dan sabda Nabi SAW, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Sallu, ini sallu ni fi'il amr, sembahyang olehmu
kama raaitumuni, sebagaimana kamu telah melihat aku usalli, aku bersembahyang. Ini sebagaimana yang Nabi SAW telah syariatkan dan sunnahkan untuk kita laksanakan sembahyang, kerjakan sembahyang, dirikan sembahyang ya, pada waktunya dengan kaifiat-kaifiatnya, maka hendaklah kita turuti ya. Kalau kita sembahyang dengan cara kita sendiri, maka itu tak akan dihitung sebagai pahala. Maksudnya kita tak akan dapat ganjaran dan bahkan berdosa pula ya, kita sembahyang dengan cara kita sendiri ya. Dan sabda Nabi SAW, man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jiharan ya. Man taraka salata, barang siapa yang meninggalkan salat muta'ammidan, dengan sengajanya ya, faqad kafara jihara, maka sesungguhnya dia telah kufur dengan hal keadaannya yang nyata. Maksudnya di sini meninggalkan solat dengan sengaja ni maksudnya mengingkari tentang kewajiban solat itu ya. Dia mengingkari, kata tak payah semayang-semayang ni semua. Itu semua tak boleh lah macam tu. Maknanya dia sudah mengingkari tentang kewajiban, kefarduan solat itu. Sedangkan Allah Ta'ala menyatakan dalam ayatnya, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk ibadat kepadaku. Solat itu adalah ibadat ya. Yakni jika diingkar bagi wajibnya, nampak? Kalau kita mengingkari tentang kewajiban solat itu atau dikehendaki dengan kufur, itu seksa yang sangat. Tiada kufur hakiki jika tiada ingkar bagi wajibnya. Ini kalau kita meninggalkan solat tu dengan sebab malas, tapi tidak dengan sebab kerana mengingkari tentang kewajiban solat itu ya, itu berdosa ya. Meninggalkan sembahyang itu berdosa, tapi dia tahu sembahyang tu wajib ya, fardu, cuma dengan sebab dia malas ke, ataupun dia tak ada orang nak mendorong dia, tak ada orang nak mengajak dia, tak ada orang nak dakwah dia, maka dia pun tak ada, lemah keinginan dia nak solat ya, maka itu berdosa ya. Yang dimaksudkan dengan kufur di sini apabila dia mengingkari tentang kewajiban solat itu. Dia kata solat-solat ni semua tak payah ya. Itu berdosa. Itu yang kata, bukan kata berdosa je, boleh jatuh kepada kufur. Dan tersebut di dalam Qurratul Uyun, sabda Nabi SAW, tiada berbeza antara muslim dan musyrik melainkan meninggalkan sembahyang. Ini orang muslim dia mendirikan sembahyang. Manakala orang yang mensyirikkan Allah, mereka ni meninggalkan sembahyang ya, mereka tidak bersembahyang. Maka apabila meninggal ia akan sembahyang, yakni serta ingkar akan wajibnya, jadi dia mengingkari tentang kewajiban kefarduan solat itu, maka adalah ia jadi kafir, jatuhlah kafir. Sebab apa? Dia mengingkari tentang kewajiban solat. Dan daripada Nabi SAW sabdanya, barang siapa memudahkan dan meringan-ringan akan sembahyang, nescaya disiksakan dia Allah Ta'ala dengan 15 siksa. Ini dia memudah-mudahkan sembahyang, malas-malas meringan-ringankan sembahyang, maka dia berdosa lah ya. Maka Allah Ta'ala akan beri dia azab siksa setimpal dengan dosa yang dilakukannya, meninggalkan sembahyang ya. Bukan dia mengingkari tentang kewajiban sembahyang tu ya, tapi sebab dia memudah-mudahkan sembahyang dan meringan-ringankan sembahyang. Maka apa siksaan yang Allah Ta'ala berikan? 6 daripadanya pada dunia, dan 3 tatkala mati, dan 3 di dalam kuburnya, dan 3 tatkala keluar daripada kuburnya. Allahu Akbar. 15 siksaan ya. 6 di dunia, 3 ketika nak mati, 3 lagi di dalam kubur ya. Itu dah berapa dah? Dah 12 dah ya. Dan lagi 3 ketika bangkit daripada kubur ya, keluar daripada kubur tu lagi 3 siksaan. Na'udzubillah min zalik. Dan pada setengah riwayat tatkala bertemu dengan Tuhannya. Jadi apa siksaan yang akan ditimpakan oleh Allah Ta'ala padanya di dunia? 6 siksaan. Adapun 6 siksa yang mengena akan dia pada dunia. Yang pertama, ditinggalkan berkat pada umurnya. Allahu Akbar. Ini umurnya tu tak berkat ya. Walaupun umur dia tu panjang, tapi dia tidak dapat buat kebaikan ya. Apatah lagi kalau umur pendek, tak sempat buat kebaikan ya. Banyak buat kemaksiatan, dosa, melanggar perintah Allah Ta'ala, maka ditinggalkan berkat pada umurnya. Tak ada keberkatan dalam umurnya tu, tak dapat berbuat amalan kebajikan. Yang kedua, menyapu Allah Ta'ala akan tanda orang salihin daripada mukanya.
yakni nur, orang-orang yang beriman, orang-orang soleh tu, ya, Allah Taala malapkan, ya. Yang ketiga, tiap-tiap amal yang dikerjakan dia tiada diberi pahala atasnya. Allahu Akbar. Ini sia-sialah segala, ya, amalan-amalan ibadat sekalipun, maka Allah Ta'ala tidak beri pahala atasnya. Disebabkan apa? Dia meringan-ringankan solat, ya, kerana solat tu as-salatu imaduddin. Solat tu adalah tiang agama, ya. Faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Barang siapa yang mendirikan sembahyang, sesungguhnya dia mendirikan agama. Barang siapa yang meninggalkan sembahyang, sesungguhnya dialah yang meruntuhkan agama. Jadi kalau dia tidak mendirikan sembahyang, segala amalan-amalan kebaikan itu tak dapat nak bergantung, ya, sebab apa? Tiangnya tak ada. Dan yang keempat, tiada angkatkan doanya kepada langit, yakni tiada mustajabkan doanya. Allahu Akbar, ya. Walaupun dia merintih, mengadu, merayu di hadapan Allah Ta'ala, ya, namun Allah Subhanahu Wa Ta'ala tak layan, tak mustajab doanya. Allah, ini tak mustajab maksudnya Allah Ta'ala tak jawab, ya. Sedangkan Allah Ta'ala firman dalam Quran, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi, ya. Jadi orang yang berdoa ni, Allah Ta'ala nyatakan, apabila ditanyakan kepada kamu tentang aku, berilah, nyatakan, kata bahawa aku ini dekat. Aku menjawab, ujibu da'watad da'i idza da'an. Aku menjawab doa orang-orang yang berdoa tak kala mereka berdoa kepadaku. Namun bagi orang yang mensia-siakan solat, yang memudah-mudahkan solat, meringan-ringankan solat, ya, dia tidak memelihara solat dia dengan baik, Allah Ta'ala tak jawab solat, doa dia, ya. Allahu Akbar. Dan yang kelima, benci dan marah akan dia oleh segala makhluk pada dunia. Jadi sekalian makhluk-makhluk atas muka bumi ni semuanya mengutuk, ya, laknat dia, ya, benci, marah dia. Kenapa kalau bumi tu dia kata, kenapalah kau jalan atas aku, sebab kau ni tak semayang, manusia tak semayang, ya. Kadang-kadang dengan sebab manusia tak semayang tu, lalu satu kampung tu boleh dapat kesan mudarat dia, ya. Ni apatah lagi kalau satu kota, kalau satu negeri, satu negara, berapa ramai manusia yang tak solat. Allahu Akbar, ya. Banyak kemurkaan Allah Ta'ala sebenarnya. Sebab tu kita perlu melaksanakan seruan, ya. Allah Ta'ala nyatakan, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha. Dan adalah kamu perintahkan ahli keluarga kamu tu untuk mendirikan solat dan sabarlah dalam mengerjakannya, ya. La nas'aluka rizqa nahnu narzuquka. Kami tidak minta rezeki daripada kamu. Allah tak minta rezeki daripada kita, yang kita penat nak cari rezeki. Sedangkan rezeki ni sebenarnya Allah Ta'ala dah tetap muqaddarkan dah, ya. Jadi kita sibuk dengan urusan yang Allah Ta'ala telah muqaddarkan untuk kita, sedangkan keredaan Allah Ta'ala belum tentu lagi, belum tentu lagi muqaddar untuk kita. Allah redha ke tak, bergantung atas amal kita, ya. Jadi janganlah kita meringan-ringankan sembahyang kita disebabkan kita terlalu mengejar duniawi kita, ya. Semoga Allah Ta'ala beri kita taufik, kekuatan supaya kita sentiasa dapat memperbaiki solat kita, ya. Dan yang keenamnya, apa siksaan yang Allah Ta'ala akan beri pada di dunia? Tiada ada baginya bahagian daripada doa orang solehin. Yang ini doa-doa orang soleh tu, dia tak akan dapat habuan-habuan tu, ya. Yang ini doa orang-orang soleh tu untuk orang-orang yang mukminin dan mukminat, muslim-muslimat yang jaga solat, ya. Yang tak jaga solat tu dia tak akan dapat keberkatan doa-doa orang soleh. Dan ada pun 3 seksa yang mengena akan dia pada ketika matinya. Ini tak kala nazak, dalam keadaan nak meninggal dunia tu, apa siksaan yang Allah beri. Yang pertama, mati di dalam kehinaan. Na'udzubillah min zalik, ya. Ya Allah, macam-macam keadaan boleh berlaku, mati dalam kehinaan ni, ya. Dan yang kedua, mati padahal lapar, ya. Maksudnya mati dalam keadaan yang su'ul khatimah, mati dalam keadaan kematian yang buruk, ya. Nak cerita yang buruk ni banyak benda buruk, ya. Kalau banyak kita cerita yang keburukanlah yang akan tersebar, ya. Kita kalau boleh nak mati tu, biar mati dalam husnul khatimah, ya. Kita
fikirkan bagaimana kematian kita tu kematian yang baik, ya. Jangan fikir mati aksiden ke, mati terbakar ke apa semua ni, ya. Mati dalam keadaan melakukan dosa ke, ya, melakukan perkara-perkara yang dimurkai Allah Ta'ala. Itu semua mati dalam kehinaan, na'udzubillah, ya. Kita mohon kepada Allah Ta'ala supaya Allah Ta'ala matikan kita dalam keadaan, ya, Islam, ya, dalam keadaan beriman, dalam keadaan bertaubat, dalam keadaan yang husnul khatimah, kematian yang baik, ya. Dan yang kedua, mati padahal lapar ia. Jadi mati dia tu dalam keadaan lapar. Dan yang ketiga, mati hal keadaannya dahaga. Dan jikalau diberi minum akan dia sekalian air laut dunia ini sekalipun, tiada puas daripada dahaganya. Ini keadaan orang yang meninggalkan solat ataupun meringan-ringankan solat, yang mempermudah-mudahkan solat, ya. Ini kehinaan atau siksaan yang Allah Ta'ala akan beri tatkala dia nak mati, ya, mati dalam keadaan kehinaan, mati dalam keadaan kelaparan dan dahaga. Na'udzubillah. Dan ada pun 3 siksa yang mengena akan dia di dalam kuburnya. Yang pertama, dipicit, ini disempit Allah atasnya akan kuburnya sehingga berselisih tulang rusuknya. Tulang rusuk kita ni, ya, dia berlapis-lapis tu. Mana dia sampai berselisih, ya. Macam ni tulang rusuk kita tu, dia sampai dia berselisih sebab dihimpit oleh kubur. Dan yang kedua, dinyalakan atasnya api yang berbalik-balik ia di dalam bara api malam dan siang. Allahu Akbar. Api yang berbalik-balik di dalam, macam kita bakar dapur, kayu api tu, ya. Bara tu kita balik-balik kan, ya. Maka begitulah orang yang meringan-ringankan solat, ya, mempermudah-mudahkan solat ini, siksaannya dalam kubur pun sangat berat, ya. Dinyalakan atasnya api yang berbalik-balik ia di dalam bara api dalam malam dan siang, ya. Dan yang ketiga, dikerasi Allah Ta'ala atasnya akan ular besar. Ini akan disiksa dia dengan seekor ular besar yang dinamakan Syuja'ul Aqra, ya. Itu nama ular, ya, yang akan menyeksa orang yang meninggalkan solat tu. 2 matanya daripada api. Ini cuba kita bayangkanlah, ya, bagaimana keadaan dia, ular yang besar. Cuba kita bayangkan ular yang besar, yang matanya daripada api, ya, dan kukunya daripada besi panjang. Allahu Akbar. Tiap-tiap kukunya perjalanan sehari. Subhanallah. Maka katanya, akulah Syuja'ul Aqra, dan suaranya seperti guruh yang keras. Dan katanya, telah menyuruh akan daku oleh Tuhanku bahawa aku pukul akan dikau atas mensia-siakan sembahyang subuh, daripada subuh hingga zuhur. Dan aku pukul akan dikau atas mensia-siakan sembahyang zuhur, daripada zuhur hingga asar. Dan aku pukul akan dikau atas meninggalkan sembahyang asar, daripada asar hingga maghrib. Dan aku pukul akan dikau atas meninggal sembahyang maghrib, daripada maghrib hingga isya. Dan aku pukul akan dikau atas mensia-siakan sembahyang isya, daripada isya hingga subuh. Dan tiap-tiap kali pukulnya, tenggelam ia di dalam bumi 70 hasta. Allahu Akbar. Bayangkan 70 hasta tenggelam dalam bumi, setinggi macam pokok nyor tu, ya. Pokok kelapa punya tinggi punya tu, ya, terbenam ke dalam bumi dengan sebab pukulan daripada Syuja'ul Aqra ni, ular yang besar ni dalam kubur nanti. Maka memasuk ia akan kukunya ke bawah bumi. Bila dah tenggelam, ya, dihentakkannya dalam bumi tu, dicongkel pula, dikeluarkannya dengan kuku dia tu, ya, yang panjang tu. Panjang kuku dia tu panjang mana? Bukan 70 hasta. Kukunya panjang, tadi panjang mana? Panjang sehari perjalanan bawa apa ibu sekalian. Jangan main-main, ya. Bukan kata panjang 70 hasta tinggi pokok kelapa je, congkel. Ini lagi panjang, sehari perjalanan punya panjang kuku, dicongkel 70 hasta dalam. Allahu Akbar. Boleh bayangkan dulu Bapak tuan sekalian, supaya kita ni ada rasa gerun, takut kita pada Allah Ta'ala, ya. Maka memasuk ia akan kukunya ke bawah bumi, dan dikeluarnya akan dia. Maka sentiasa ia di bawah pukul hingga hari kiamat, sampailah ke hari kiamat. Jadi selama mana waktu yang ditinggalkan sembahyang tu,
Sebab tu kalau kita ada tertinggal sembahyang ke qada, siap-siap bayar hutang, ya, sikit-sikit tak apa, ya. Janji kita tak ada berhutang dengan Allah Taala. A'adzanallahu min azabil qabri wa fitnatihi. Moga-moga Allah Taala melindungi kita semua, ya, kami dari siksa kubur dan fitnahnya. Dan apa pula siksa yang akan Allah Taala beri pada ketika dia pada hari kiamat nanti, ya. Dan ada pun 3 siksa yang mengena akan dia pada hari kiamat. Yang pertama, mengerasi Allah Ta'ala akan malaikat azab, menghalakan dia kepada neraka Jahannam atas kemuliaan mukanya. Allahu Akbar. Ini Allah Ta'ala akan perintahkan malaikat azab, heret dia, bawa dia ke neraka Jahannam, dengan muka dia tu, muka tu diheret. Yang kedua, menilik Allah Ta'ala kepadanya dengan tilik murka pada waktu berhisab. Allahu Akbar. Ini Allah Ta'ala, dengan sifat dia tu, dia maha pengasih, maha penyayang. Namun bagi orang yang meninggalkan sembahyang tu, Allah Ta'ala tidak ada lagi tilikan kasih sayang, bahkan sebaliknya dengan tilikan kemurkaan, ya, ketika dihisab catatan amalnya. Maka jatuh daging mukanya. Allahu Akbar. Dengan sebab kemurkaan Allah Ta'ala tu, ya, menilik padanya dengan tilikan yang murka tu, maka habis malu dia, jatuh daging mukanya. Allahu Akbar. Yang ketiga, dihisab akan dia Allah Ta'ala sebagai hisab yang sangat bagi barang yang ada atasnya daripada bertambah hisab pada masa yang panjang, dan menyuruh Allah Ta'ala dengan dia kepada neraka, iaitu sejahat-jahat tempatnya. Maksudnya segala perhisaban tentang amalnya, perbuatannya, semuanya Allah Ta'ala akan hisab dengan begitu rapi, dengan hisab yang sangat terperinci, ya, dengan mengambil masa yang sangat panjang. Itu lagi merupakan azab seksa, ialah nak menghadapi hari perhisaban. Kita punya hal seorang je, begitu habis detail Allah Ta'ala akan hisab. Dan sudah tu kalau lepas tak apa juga, dapat catatan amal sebelah tangan kanan, tak apa juga, dihisab rapi. Sebaliknya dihisab rapi, tapi dihumbankan, diheret ke neraka Jahannam, iaitu sejahat-jahat tempat. Na'udzubillah min zalik, ya. Dan pada setengah riwayat adalah pada tangan malaikat azab itu rantai panjangnya 70 hasta, maka dikenakan pada lehernya, maka dimasukkan dia pada mulutnya dan dikeluarkan dia pada duburnya. Allahu Akbar. Rantai itu panjangnya 70 hasta, ya, yang diikat, dikenakan pada lehernya, maka dimasukkan dia pada mulutnya, yakni rantai itu dimasuk dalam mulut dan dikeluar pada duburnya. Allahu Akbar. Kemudian dihela akan dia atas mukanya, diheret atas muka. Allahu Akbar. Bayangkanlah, ya, betapa azabnya. Maka berseru-seru malaikat, inilah balasan orang yang meninggalkan fardu yang disuruh Allah Ta'ala, ya. Jadi kerana itu kita kena perintahkan anak-anak kita ni, ya, ahli keluarga kita, isteri kita ke, ataupun kalau kita pun dah malas sangat, ya, kena suruh isteri kita tu paksa kita lah. Ya, kita ni kena menjaga solat, ya. Peringatkan ahli keluarga supaya kita menjaga solat kita, kerana kalau tidak azab siksa yang sangat keras bagi orang-orang yang meninggalkan solat fardu yang disuruh oleh Allah Ta'ala. Kemudian maka dibawanya ke dalam neraka. Dan cerita daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, jikalau dijatuhkan rantai itu kepada bumi, nescaya terbakar sekaliannya. Ialah rantai daripada api neraka, ya. Kalau dijatuhkan rantai itu ke bumi, habis terbakar, habis semua. Dan sabda Nabi SAW, as-salawatul khamsu kaffaratun lima bainahunna majtunibatil kabair, wal jumu'atu ilal jumu'ati kaffaratun lima bainahuma wa ziyadatu salasati ayyam. Jadi bermula segala sembahyang yang 5 waktu itu kafarah bagi barang yang antara sekaliannya. Jadi antara satu waktu sembahyang ke satu waktu sembahyang tu, ya, dia merupakan kafarah, akan menghapuskan dosa-dosa kita, ya, dosa-dosa kecil lah. Kalau dosa-dosa besar tu hendaklah dengan bertaubat. Ini selama mana dijauhkan akan dosa besar, maka segala dosa-dosa kecil itu Allah Subhanahu Wa Taala akan hapuskan, ya, akan dikafarahkan.
Jadi sebab tu Nabi SAW pernah menyatakan kepada Nabi SAW, kepada sahabat-sahabatnya, ya, perumpamaan solat 5 waktu tu ibaratnya orang yang mandi dalam air sungai yang deras yang mengalir depan rumahnya. Dia mandi 5 kali dalam sungai tu. Adakah kekotoran akan melekat pada tubuh badannya? Sahabat kata tak adalah. Kalau dah sehari 5 kali mandi, kita mandi 3 kali satu hari, 2 kali satu hari pun bersih, ya. Bau sabun tak hilang lagi, bau shampoo pun melekat lagi, ya. Ni kan pula mandi 5 kali satu hari, mestilah bersih badannya, tak ada lagi daki-daki kekotoran. Jadi begitulah perumpamaannya solat 5 waktu itu, dia akan menghapuskan dosa-dosa kecil kita, ya. Dan solat Jumaat sehingga ke Jumaat satu hari, pada minggu satu lagi itu juga merupakan kafarah di antara dalam masa seminggu tu, dan dengan tambahan lebih 3 hari, maksudnya 10 hari, ya. Dan riwayat daripada Ja'far, daripada bapanya, daripada neneknya, sabda Nabi SAW, dia tentang fadilat, kelebihan solat ini, ya. Bahawa sembahyang itu adalah keredaan Allah Ta'ala, ya. Allah Subhanahu Wa Ta'ala redha dengan hamba-hambanya yang melakukan ibadat, mengabdikan diri menunaikan solat, dan dikasih oleh malaikat dan jalan anbiya, ini para anbiya semuanya solat, sampai dalam kubur pun para nabi ni masih bersolat, ya. Macam Nabi SAW ketika waktu Isra Mi'raj tu, nak pergi daripada Mekah pergi ke Masjidil Aqsa tu, singgah lalu kubur Nabi Musa AS. Dia tengok Nabi Musa AS dalam kubur sedang bersolat. Nabi-Nabi pun bersolat, dalam kubur pun bersolat lagi. Jadi itu adalah, solat itu adalah amalan yang dicintai oleh para anbiya, ya. Begitu Nabi SAW begitu kasih dengan amalan solat itu. Dan nur ma'rifah, ini apabila kita mendirikan solat, banyak bersolat, Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan kurniakan cahaya ma'rifat, ya, dalam hati kita, dalam jiwa kita, dalam akal pemikiran kita. Allah Ta'ala akan beri nur ma'rifat, kita dapat mengenal tentang perkara-perkara yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak kurniakan makrifat, pengenalan tentang hakikat zat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ya, nak mengenal sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ya, nak mengenal tentang hakikat kehidupan akhirat, kubur, mahsyar, sirat. Ini semua makrif, perlukan pengenalan yang sempurna baru kita dapat beriman, yakin, ya. Kalau kita dapat tahu khabar macam khabar-khabar angin, ya, tu yang kita tak percaya sangat tu, ya. Jadi kita perlu ada keyakinan, pengenalan yang sempurna tentang perkara-perkara keimanan ini. Dan asal iman, ya, dan diperkenankan doa, dan dikabulkan segala amalnya, dan berkat pada rezekinya, dan kesenangan bagi badan, dan senjata atas seteru, dan kebencian bagi syaitan, dan mensyafaat ia antara taulannya dan antara malakul maut, dan siraj, yakni pelita di dalam kuburnya, dan hamparan di bawah lambungnya, dan menjawab serta munkar dan nakir. Yakni solat itu akan menjadi, ya, penghujah untuk menjawab persoalan munkar nakir, dan menjinakkan taulannya dan yang menziarah pada kuburnya hingga hari kiamat. Dan apabila adalah pada hari kiamat, jadilah sembahyang itu menudungkan di atas kepalanya. Ini akan menjadi macam pelindung, macam payung, menaungi dia di atas kepalanya, dan mahkota di atas kepalanya, dan pakaian menutup tubuhnya, dan cahaya yang berjalan antara dua tangannya. Ini cahaya yang akan menyuluh dia, ya, di hadapannya. Dan apabila dan sebagai apilan ni maksudnya apa? Perisai antaranya dan antara api neraka. Yang ini akan melindung dia, membentengi dia. Dan hujah bagi orang mukminin antara hadapan Tuhannya, yakni solat akan menjadi penghujah, ya, di hadapan Tuhan. Dan memberatkan timbangannya. Ini dengan solat akan memberatkan timbangan amal kita. Amal-amal kebajikan kita tu akan menjadi berat dengan apabila kita memelihara solat. Kalau kita tak pelihara solat, kita buat amal kebajikan apa pun jadi sia-sia, Allah Ta'ala tak terima. Jadi tu jadi ringan timbangannya. Allah. Jadi pokok pangkalnya hendaklah kita memelihara solat kita, ya. Solat yang fardu tu terutamanya. Dan melakukan dia dan melalukan dia di atas sirat. Ini Allah Ta'ala akan mempermudahkan dia melintasi titik sirat dan anak kunci syurga. Kerana bahawasanya ada pada sembahyang itu tasbih dan tahmid, ya. Tasbih itu mensucikan Allah, ya. Tahmid memuji-muji Allah, mentakdis, mensucikan Allah Ta'ala. Ta'zim, mengagungkan Allah Ta'ala.
mengandungi qiraah, ini pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran, dan mengandungi doa. Dalam sembahyang tu pun ada doa, permohonan, ya. Solah ni dia kalau ikut pengertian bahasa solah tu artinya doa, ya. Solah yang kita kerjakan sebagai mana yang telah disyariat itu, ya, dengan takbir dan sudah dengan salam, dengan kaifiat-kaifiat tertentu tu, dengan perbuatan-perbuatan yang tertentu, itu adalah menurut istilah, pada pengertian istilahnya, diistilahkan itu solat. Namun pada segi bahasanya, pada segi lughahnya, solat itu berarti doa, ya. Dan yang terlebih afdal doa sekaliannya itu sembahyang bagi waktunya. Jadi kerana itulah doa yang paling afdal itu ialah kita sembahyang pada waktunya. Sebab apa? Dalam sembahyang itu mengandungi doa, permohonan, macam-macam doa, ya. Waktu kita duduk antara dua sujud tu pun kita doa, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni, ya. Ketika kita baca surah Fatihah tu pun ada doa, ya. Banyak doa. Jadi apa faedah daripada bab ini? Daripada Abdullah ibnu Umar katanya, mendengar aku akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwasanya hamba apabila berdiri kepada sembahyang dan berkata ia Allahu Akbar, keluar ia daripada dosanya seperti hari yang diperanakkan dia oleh ibunya. Allahu Akbar. Ini sucilah dia daripada segala kesalahan-kesalahannya. Allah Ta'ala ampunkan. Dan apabila berkata ia a'udzubillahi minasyaitonir rajim, yani ketika sebelum dia membaca surah Fatihah tu dia baca a'udzubillah, ya. Di surat Allah baginya dengan tiap-tiap bulu yang di atas badannya kebajikan. Yani setiap helai-helai bulu roma, bulu-bulu kening, bulu-bulu misai, bulu-bulu janggut, bulu-bulu rambut dia habis semua, masuk bulu-bulu ketiak habis semua bulu-bulu dia, ya. Allah Ta'ala bagi pahala kebajikan, ya. Dan apabila membaca Fatihah, maka seolah-olah seperti ia mengerjakan haji dan umrah. Allahu Akbar, ya. Dan apabila rukuk, maka seolah-olah seperti ia bersedekah dengan ia setimbangnya daripada emas. Allahu Akbar. Dan apabila berkata Subhana Rabbiyal Azim, ya, ketika rukuk, maka seolah-olah ia membaca akan segala kitab yang diturunkan di langit. Apa kitab-kitab yang diturunkan di langit, ya? Kitab Taurat, kitab Zabur, kitab Injil, ya. Ini semua kitab-kitab yang diturunkan, dan suhuf-suhuf, ya, 100 suhuf, ya. Itu semua seolah-olah kita mendapat ganjaran pahala, seolah-olah kita membaca semua kitab-kitab tu. Kita kitab Taurat pun tak tahu macam mana rupa, ya. Berapa juzuk kita pun tak tahu, ya. Apatah lagi kitab Zabur, kitab Injil, ya. Tapi dengan kita membaca tasbih di dalam rukuk itu Subhana Rabbiyal Azim, ya, seolah-olah ganjaran pahala kita membaca sekalian kitab-kitab yang diturunkan di langit. Dan apabila berkata Sami'allahu liman hamidah, ketika mana i'tidal, ya, maka menilik Allah Ta'ala kepadanya dengan tilik rahmat. Ini Allah Ta'ala akan memandang kita dengan pandangan rahmat. Dan apabila sujud ia, diberi Allah Ta'ala akan dia dengan sebilang-bilang manusia dan jin akan beberapa kebajikan. Allahu Akbar. Ini sujud seorang hamba itu dalam solat tu dapat ganjaran pahala, ya, sebanyak kebajikan-kebajikan yang dilakukan oleh manusia dan jin. Dan apabila dia berkata Subhana Rabbiyal A'la di dalam sujudnya itu, maka seolah-olah seperti ia merdeka dengan tiap-tiap surah dan ayat daripada Al-Quran akan seorang sahaya. Ini mendapat ganjaran pahala seolah-olah dia memerdekakan hamba, ya. Dan apabila dia membaca tasyahud, diberi Allah Ta'ala pahala orang yang sabirin. Pahala orang yang sabirin tu pahala apa? Orang-orang yang sabar, sesungguhnya orang-orang yang sabar ni apa? Allah Ta'ala kurniakan innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu beserta dengan orang-orang yang sabar. Bukan kata syurga lagi dah, ya. Dia dapat Allah beserta dengan orang-orang yang sabar tu. Jadi kerana itu kita watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr, kena selalu berpesan-pesan, ya. Bukan kata dengan perkara-perkara yang hak, yang benar aja, tapi tentang kesabaran tu pun nak kena selalu berpesan-pesan juga, supaya kita ni dapat sentiasa mendapat berada di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa, ya, berserta dengan kita.
Dan apabila memberi salam, dibukakan Allah baginya segala pintu syurga yang 8. Allahu Akbar. Ya, ketika kita bagi salam, Assalamualaikum warahmatullahi, ya, bukan ketika nak masuk rumah, ketika ni nak keluar solat ni, ya, nak habis solat. Ketika bagi salam nak keluar solat tu, dibukakan Allah baginya segala pintu syurga yang 8. Masuk ia daripada barang mana pintu yang dikehendaknya. Allahu Akbar. Ya, sebelum ni kita dapat tahu tentang wanita yang menjaga solatnya, ya. Dia menjaga solat dia berpuasa pada bulan Ramadan, ya. Dia menunaikan zakat, ya, fitrah dia, zakat. Kemudian dia tunaikan haji, ya, dan dia taat kepada suami dia tu, ya, maka Allah Ta'ala akan bagi dia peluang untuk masuk syurga daripada pintu-pintu, 8 pintu tu, mana-mana pintu nak masuk pun boleh, ya. Sebelum ni kita dah baca hadis. Begitu juga bagi orang yang menjaga solat ni, ya. Dan sabda Nabi SAW, man jama'a bainas salatain min ghairi uzrin faqad ata baban min abwabil kabair. Barang siapa yang menghimpunkan, dia jamakkan solat tu, dua solat, ya, barang siapa yang menghimpunkan antara dua sembahyang dengan sebab ketiadaan uzur, maka sungguhnya telah mendatang ia akan satu pintu daripada beberapa pintu bagi dosa besar. Yang ini dia mempermudah-mudahkan urusan sembahyang. Sedangkan sembahyang tu kena sembahyang pada awal waktu. Ini dihimpunkan dua sembahyang, dua waktu punya sembahyang dalam satu waktu, tanpa sebarang uzur. Dia kalau kita ada suatu keuzuran, macam kalau kita ni dalam keadaan musafir, ya, perjalanan kita tu, ya, lebih daripada 80 marhalah, ya, lebih daripada lebih daripada 2 marhalah, 80 km, 90 km lebih kurang ke atas tu, ya, maka itu bolehlah kita nak jamakkan solat kita, ya. Dan kita nak jamak solat tu pun bukan semua solat kita boleh jamak. Subuh pun kita nak jamak sekali dengan zuhur tak boleh, ya. Dia ada waktu-waktu yang tertentu yang kita boleh jamak je pun, ya. Zuhur dengan asar, ya, maghrib dengan isyak. Subuh tak boleh nak jamak dengan mana-mana. Tapi kalau seorang tu dia menghimpunkan tanpa sebarang keuzuran yang tertentu, maka itu dia sudah membuka, mendekatkan diri dia kepada melakukan dosa besar. Dia mendatangi akan satu pintu daripada beberapa pintu bagi dosa besar, sabda Nabi SAW. Dan sabda Nabi SAW, 10 orang pada umatku dimurka Allah Ta'ala atas mereka itu pada hari kiamat, dan menyuruh Allah Ta'ala dengan mereka itu kepada neraka, padahal muka mereka itu tulang dengan tiada daging. Maka dikata orang, ya Rasulullah, siapa mereka itu? Maka sabdanya, orang tua berzina, dan imam yang sesat, dan orang yang mengekal meminum arak, dan orang yang derhaka bagi kedua ibu bapanya, dan orang yang berjalan dengan mengadu-ngadu antara manusia supaya berkelahi mereka itu, yang jadi batu api, ya, supaya orang bergaduh, dan orang yang menaik saksi dengan dusta, yang ini menjadi saksi palsu, ya. Dan orang yang menegahkan zakat, yang dia tak membayar zakat, dan orang yang memakan riba, dan orang zalim, dan orang yang meninggalkan sembahyang, ya. Itu mana Allah Subhanahu Wa Taala akan bagi kemurkaan yang dimurkai oleh Allah Ta'ala, ya, yang mana mereka itu akan disuruh masuk ke neraka dalam keadaan tulang daging muka mereka itu tak ada, ya. Tetapi orang yang meninggalkan sembahyang digandakan baginya siksanya, dihasyarkan dia pada hari kiamat padahal dibelenggu kedua tangannya, tengkuknya, dan malaikat memukul akan mukanya, duburnya, dan lambungnya, dan berkata baginya oleh syurga, tiada engkau daripada aku, dan tiada aku daripada engkau. Dan berkata baginya oleh neraka, aku daripada engkau, dan engkau daripada aku, dan daripada ahliku, ya. Ini neraka tu dia dah menanti-nanti dah kedatangan orang-orang yang meninggalkan solat ni. Sedangkan syurga pula menafikan, kau bukan daripada aku, dan aku bukan daripada engkau. Maka neraka kata apa? Aku daripada engkau, dan engkau daripada aku, dan daripada ahliku. Hampir olehmu daripada aku. Sesungguhnya aku seksa akan dikau, akan seksa yang sangat. Maka pada ketika itu dibukakan akan baginya pintu neraka Jahannam. Maka masuk ia daripada pintunya seperti ia anak panah yang segera, ya. Macam anak panah tu
dipanahkan, maka jatuh ia atas ibu kepalanya ke dalamnya hingga kepada Fir'aun, yakni ke dasar api neraka bersama dengan Fir'aun, Haman dan Qarun pada lapis yang di bawah daripada neraka. Na'udzubillah min zalik. Dan sabda Nabi SAW, tiada halal zakat bagi orang yang meninggalkan sembahyang. Ya, ini tak halal kita bagi duit zakat kepada orang yang meninggalkan sembahyang. Dan jangan kamu diami akan dia, dan jangan kamu sekedudukan dengan akan dia. Jadi jangan kita berdampingan dengan kawan-kawan atau rakan-rakan kita yang jenis tak sembahyang tu, baiklah jangan kita dampingi, jangan kita berkawan rapat. Kerana kalau musibah Allah Ta'ala jatuh atas dia, maka bahawasanya laknat turun atasnya daripada langit. Ya, kalau azab Allah Ta'ala turun ke atas orang yang meninggalkan sembahyang tu, dengan sebab kita berdamping dengan mereka, kita pun boleh jadi kena sekali. Na'udzubillah min zalik. Jadi itulah dia. Selesai bab yang ke-14 tentang kelebihan solat fardu. Nanti kita akan masuk bab yang ke-15 tentang kelebihan segala sembahyang solat sunat. Ya, insya-Allah mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberi kita taufik hidayat, ya, untuk kita sentiasa menjaga solat supaya kita dapat menggesa anak-anak kita, keluarga kita semuanya juga dapat memelihara solat, mendirikan solat, ya, supaya kita menjadi orang yang taat dengan melaksanakan amalan ibadat. Itulah jalan untuk kita istiqamah, ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala beri kita taufik. Kita doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Rabbana zidna 'ilma, Rabbana zidna 'ilma, Rabbana zidna 'ilma. Allahumma ahyina bihayatil ulama wa amitna bimauti syuhada واحشرنا في زمرة الأولياء وأدخلنا الجنة مع الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان الله.